Yang berada di sebelah sini. Jadi dia orang
bebas berniat, Okay, yang kedua. Yang ketiga ialah kita berada di kawasan Selat Melaka. Selat Melaka ni ialah selat yang terpanjang di dunia dan yang terdalam. Maknanya kapal-kapal besar boleh berlabuh. Boleh berlabuh di kawasan sini dan selat ini juga terlindung daripada tiupan angin sebab ada pulau. Itulah keistimewaan pulau. Kawasan Kerajaan Melayu Awal. Dan kalau tengok dalam buku awak ni, wujudnya negara-negara yang di sekitarnya seperti Indonesia, mana tu? Filipina yang kat atas tu, Pulau Luzon, dululah pada masa dahulu. Di kawasan Siam, Teluk Siam, ada teluk apa semua tu, itu menunjukkan keistimewaan kawasan-kawasan wujudnya Kerajaan Melayu Awal. Boleh? Okey. Jadi sekarang ini boleh faham tak? Nanti sekejap ibu tutupkan dulu benda ni. Kita cuba. Kita cuba tanda lokasi. Awak tahu tak? Boleh faham tak tadi? Di mana wujudnya kerajaan-kerajaan Melayu Awal tadi? Kerajaan Melayu Awal dah tahu kan? Kita adakan permainan. Nak main tak? Siapa betul bagi jawapan, cikgu bagi hadiah. Dah mula-mula je. Duit tak ada. Boleh? Boleh! Faham? Kita pasang beauty. Dari beli semua? Tak! Beauty?
banyak. Ha, okey. Ambil satu. Tak, bagi. Isi apa isi? Okey, kat mana? Kenapa lambat? Okey. Sekarang ni dia tak boleh lagi ambil yang ni tau. Sebab apa? Nanti. Cikgu nak lokasi dahulu. Yang pertama, awak cari lokasi dahulu. Nama kerajaan. Kerajaan. Yang ni dulu. Okey, Aisyah pergi ambil yang lokasi. Yang berwarna orang dalam kotak. Yang berwarna orang. Jangan tengok apa yang berwarna orang. Yang bukan orange, yang kuning, kuning. Sorry, yang kuning. Apa warna dah? Okey, yang kuning. Yang kuning dahulu. Kerajaan baru. Siapa kata betul? Saya. Apa kata salah?
kita sentiasa bahagia bersama satu pada semua. Yeah.
Ada dua lagi. Awak tulis keistimewaan kerajaan
melihat awan. Okey, buat dalam peta hitam. Buat dalam peta wet. Macam gitu. Okey, contohnya. Thank you.
keistimewaan kerajaan Melayu awal. Okey, satunya ialah kenapa kerajaan Melayu awal diistimewa? Satu dia kata dia menjadi pusat pelabuhan yang terkenal. Sebabnya dia antara laluan negara China dan juga India. Jadi dia wujudkan pelabuhan dan dia sediakan kemudahan di pelabuhan tersebut untuk pedagang-pedagang yang singgah. Sebab itu dia kata kerajaan Melayu awal ni istimewa. Okay, yang kedua, kenapa kerajaan Melayu awal istimewa? Ialah dia terhijau daripada tiupan angin monsun. Sebab tadi di sebelah barat daya dia ada pulau Sumatera. Okay. Dan yang ketiga ialah dia menjadi pusat pengembangan agama. Orang Cina datang, dia tumpang ke agama dia. Orang India datang, singgah, dia tumpang ke agama dia. Begitu juga kerajaan-kerajaan di sekitar kerajaan Melayu awal. Contohnya di Pulau Sumatera, ada kerajaan Pasai apa semua tu. Dia tumpangkan agama Thank you.